warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umur dunia wa wa salatu wa ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim wa ba' Yang semati, yang berbahagia, datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan dan perempuan, ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin dan muslimat yang dikasih awal sekalian tidak lupa juga kepada seluruh ahli jawatankuasa dan pentadbir Surau An-Nur Fasa 3 Bandar Seremban Selatan yang sudi menjemput saya pada malam yang penuh barakah ini untuk sama-sama kita berada di dalam slot kuliah Maghrib secara online. Terima kasih kerana jemput saya. Allah kuliahnya kita memohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah menyelamatkan kita daripada mara bahaya siang dan malam diberikan kekuatan fizikal dan mental dan diberikan kemuliaan hidup di dunia sampailah di akhirat kelak dalam rahmat dan penjagaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita sekalian insya-Allah. Masya-Allah. Terima kasih semua. Terima kasih yang sudi-sudi hadir, terima kasih yang sudi-sudi konsi dan viral kan. Saya kita ucapkan terima kasih banyak-banyak. Yang share kita ucapkan terima kasih banyak-banyak. Yang belum share sila buat demikian. Ha. Supaya ramai lagi yang akan mendapat manfaat di atas apa yang akan kita kongsikan pada malam ni insyaAllah Malam ni tajuk best sikit lah nah, Tajuk best sikit Sikit je best <laughs> Jadi tajuk pada malam ni sedap eh? saya nak tulis Tajuk Tajuk malam ni iaitu uh, Tawaran Untuk Yang Beriman Okey. Ini tajuk kita pada malam ni. InsyaAllah. Terima kasih. Tolong share ya. Jangan lupa tak share. Okey. Okey. Ini tajuk kita pada malam ni. Ha, tawaran Allah untuk yang beriman. Okey. InsyaAllah pada malam ni kita akan berbicara dengan tajuk yang ni. Tawaran Allah bagi tawaran Allah untuk yang beriman. Okey insyaAllah. Jom. Okey sebelum tu sila kongsi dan viral-viralkan supaya ramai yang akan bersama-sama dengan kita pada malam ni. Terima kasih Ahmad Safri Abdul Hamid. Ya, terima kasih banyak-banyak. Siapa yang ucapkan, siapa yang tulis kat situ, kita pamerkan nama dia. Terima kasih. Tawaran Allah untuk yang beriman. Okey, tajuk kita pada malam ni insyaAllah ya. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya menjawab salam kepada semua yang beri salam. Terima kasih banyak-banyak. Waalaikumsalam. Warahmatullahi Wabarakatuh. Faridah Sulaiman. Masya Allah. Terima kasih ya. Okey, saya mohon jasa baik tolong tulis daripada mana. Daripada mana, daripada mana, daripada mana. Okey, tulis daripada mana. Terima kasih ya, eh. Mas Dewi daripada Kuantan jelas. Terima kasih. Terima kasih Kak. Ah, InsyaAllah. Terima kasih semua. Okey. Kita ada Zakiah Idrus. Kita ada Niza Zek. Masya Allah. Nah, eh, kita ada orang hebat ni. Seremban jelas. Terima kasih Puan Zakiah Idrus. Okay. Terima kasih semualah. Okey, ala kuliahnya, jom kita mulakan. Natrah Abu Bakar daripada Kelantan. Masya Allah, kelatai, kelatai. Gomo, kelatai, domo. Masya Allah, hebat. Terima kasih semua. Terima kasih, terima kasih banyak-banyak. Jazakillahu khairu jazak. Jazakumullahu khairu jazak. Mudah-mudahan Allah memberikan pembalasan yang sebaik-baiknya kebaikan daripada apa yang kita kongsi kepada rakan-rakan kita iaitu berkenaan dengan program kita yang kita anjurkan pada malam ini iaitu surau Surau Seremban. Ha, Surau Fasa 3 Seremban. Ha, Masya Allah. Surau Fasa 3 Seremban. Surau An-Nur Fasa 3 Bandar Seremban Selatan. Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan. Terima kasih. Okay. Jadi ala kuliahnya jangan lupa-lupa. Jangan dilupakan untuk infak kepada Surau. Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan. Tolong infak kepada Surau ni. Sebab Surau ni sangat aktif. Sangat aktif dia ni. Surau yang sangat aktif, surau yang sangat hebat. Jadi bantu-bantulah surau ini untuk bertambah baik dan bertambah cemerlang di dalam penyebaran dakwah-dakwah dan uh, kesiapsiagaan surau Surau An-Nur fasa 3A Bandar Seremban Selatan ni. Tolong infak surau ni. Okey, tolong infak. Ketabung yang saya sediakan di link sebelah. Cuba tengok link bawah tersebut. Tolong infak mudah-mudahan surau ini bertambah terbaik dan bertambah maju dan bertambah cemerlang untuk menjayakan program-program yang bermanfaat kepada seluruh manusia, seluruh hamba-hamba Allah. Mudah-mudahan ada kebaikan di atas apa yang kita kongsikan. Jom. Kita nak sembang tajuknya tawaran Allah untuk yang beriman. Okey, jom kita sembang tajuk ni. Boleh eh? Tajuk ni tadi okey. Jadi tajuk ni yang akan kita bicarakan pada malam ni. Insya-Allah pukul 8.30 kita habis insya-Allah. Okey. Teruskan. Di dalam satu firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah As-Saff di dalam surah As-Saff Allah Subhanahu wa taala menyebut kepada orang-orang yang beriman Allah kata ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min adzabin alim tukminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Masya Allah. Wah sebut macam tu. Ha, inilah ayat yang kita akan bincang-bincangkan pada malam ni. Okay. Inilah ayat-ayat yang akan kita bicarakan pada malam ini. Insya Allah. Okay. <tuh> okay. Jadi surah as saff Eh? Surah as saff Ayat berapa Ustaz? Nanti orang tanya Ustaz. Ustaz ayat berapa Ustaz? Ha, kan macam tu kan? Ibu-ibu kan selalu tu. tanya ustaz apa semua kan. Jadi ustaz pun jawablah. Okey, surah As-Saff ayat yang ke-10 dan 11. Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tujiikum min azabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Zalikum khairul lakkum, zalikum khairul lakkum, inku tum taulamun. Walikum khairul lakkum, inku tum taulamun. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah, syukur banyak banyak kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas peluang dan ruang yang Allah berikan kepada kita pada malam ini. Mudah-mudahan ada kebaikan dan mudah-mudahan ada kemuliaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala di atas pertemuan kita pada malam yang penuh keberkatan ini. Di dalam ayat yang dibacakan tadi. Di dalam ayat yang dibacakan tadi, Allah Subhanahu Wa Taala bertanya kepada kita sekalian. Allah tanya, wahai orang-orang yang beriman. Maknanya, sesiapa yang beriman dengan Allah, sesiapa yang beriman kepada Allah, Allah tanya kepada dia. Allah tanya apa? Allah tanya, wahai orang yang beriman, nak tak aku tunjuk kepada kamu, aku buktikan kepada kamu beberapa dalil, beberapa hujah, beberapa amalan, yang boleh menjadikan kamu ini melepasi bahkan terlepas daripada seksaan api neraka Allah. Ha, yang ini tawaran Allah. Allah tanya kita dan Allah persoal kepada kita supaya kita ini menjawab soalan-soalan Allah ni. Bahkan kita dijadikan manusia-manusia yang cakna di atas tawaran Allah ni. Kan? Jadi maknanya satu satu anugerah, satu ganjaran satu tawaran, satu reward Allah SWT kepada hamba-hambanya. Nah, ha. Tawarannya apa? Tawaran untuk nak melepaskan diri kita daripada terkena api neraka Allah. Itu tawarannya. Masya Allah, hebat. Jom kita tengok apa tawaran Allah. Tawaran yang pertama, tu'minu nabilahi wa rasulih. Berimannya kamu kepada Allah dan berimannya kamu kepada Rasulullah. Kepada Rasul-Rasul. Maksudnya apa? keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan berimannya kita kepada Rasul itu boleh menjadikan asbab kita dibebaskan daripada terkena seksaan api neraka Allah yang sangat pedih, yang sangat perit sakitnya. Masya Allah. Okay. Allah nak lepaskan kita. Yang pertama apa? Beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasul. Satu dan dua ni beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasul. Apa maksud beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasul ni Ustaz? Orang tanya kita. Maka jawapannya, apabila kita menyebut tentang keimanan, apabila kita menyebut tentang beriman, apabila kita menyebut tentang iman, ianya ada tiga elemen di dalam kehidupan kita. Iaitu, At-tasdiqu qalbi membenarkan dengan hati, wa iqraru bil lisan menyatakan dengan lidah menyatakan dengan mulut menyatakan dengan lidah kita dan dipersembahkan dengan perbuatan. Tiga elemen ini namanya iman. Mesti ada tiga-tiga ni. Kalau mulut saja cakap beriman, hati tak me membenarkan apa yang mulut cakap, dia belum beriman. Tetapi kalau mulut beriman, hati beriman, tetapi perbuatannya tak sama macam orang yang beriman, pun bukan lagi beriman. Maknanya dia kena ada tiga elemen ni. Atas bil qalbi, iaitu membenarkan dengan hati, Wal iqrar bil lisan membenarkan dengan percakapan dia cakap dia itu seperti mana apa yang terbuku dalam hatinya iaitu keimanannya. Bahkan diterjemah di dalam kehidupannya melalui apa yang diimaninya di dalam kehidupannya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Jadi maknanya apa? Maknanya kita kena selarikan tiga-tiga elemen ini supaya kita dilevelkan orang-orang yang beriman. Orang tanya kita, Ustaz, kenapa orang yang beriman ni kena beramal soleh, Ustaz? Orang tanya kita, Ustaz, kenapa orang yang beriman ni kena beramal soleh? Baca di dalam surah tu Nahli, awak sebut. Man amila salihan min zakarin au untha wa huwa mu'min. Falanuhiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun tengok ni beriman tak cukup dengan beriman semata-mata bahkan mesti disertai dengan amalan-amalan soleh apa sebut apa sesiapa yang beramal soleh di kalangan lelaki ataupun perempuan maka dia adalah orang yang beriman maknanya apa maknanya Hidup mesti beramal soleh. Dalam masa yang sama, mesti membenarkan di hati kita, melafazkan pada mulut kita dan diterjemah dari sudut perbuatan kita. Itu dinamakan beriman daripada Al-Quran yang menceritakan status orang yang beriman yang sebenar. Man amila salihan min zakarin au unsa wa huwa mu'min. Orang kata. Orang kata apa? Wahu wa mu'min mereka itulah orang yang beriman sama ada lelaki ataupun perempuan yang beramal soleh dia adalah orang yang beriman bila kita sebut tentang orang yang beriman Allah kata apa fala nuhyiyannahu hayatan tayyibah kami akan pastikan kehidupannya dihidupkan kehidupannya dengan kehidupan yang dipenuhi dengan kebaikan wow hebat Dipenuhi dengan kebaikan tu macam mana? Dipenuhi dengan segala kemakmuran hidup, hatinya bahagia. Dia tak ada nak iri, -iri hati, hasad-hasad dengki dengan orang. Allah pelihara hidup dia. Allah pelihara rezeki dia. Allah pelihara segala-gala keperluannya di dunia ni. Masya Allah. Okay? Itu kepentingan menjadi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mesti beramal soleh. Ha, mesti beramal soleh. Jadi maknanya apa? Tak cukup dengan beriman saja, bahkan mesti beramal soleh. Sebab itu di dalam ayat-ayat Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran disebut macam mana? Apabila disebut Inna Amanu wa Amilu salihat. Apabila disebut tentang beriman, maka disebut beramal soleh. Apabila menyebut tentang beramal soleh, di hujung sekali disebut kata ini orang yang beriman. Maknanya orang yang beriman dengan orang yang beramal soleh ini, orang yang beriman dan orang yang beramal dengan amalan-amalan soleh ini ada signifikan di dalam kehidupannya. Nah, itu bahasa-bahasa kajian lah. Bahasa-bahasa tesis. Bahasa-bahasa hmm? penyelidikan. Signifikan dia kata. Jadi maksudnya apa? Kita kena beramal soleh di dalam kehidupan kita ni. Okey. Untuk nak mengabdikan diri kita sebagai manusia yang beriman kepada Allah dan nak membuktikan bahawasanya kita beriman kepada Allah dan kepada Rasulullah SAW. Orang tanya kita, Ustaz ada tak orang yang tak beriman sekarang ni? Ada orang yang tak beriman sekarang ni? Kalau dia beriman pun dia betul kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ni saya dia tidak akan melakukan di dalam perbuatannya, perbuatan-perbuatan yang memiripkan kepada syirik kepada Allah. Dia tak akan buat. Sebab itu dalam kehidupan kita, apabila kita beramal soleh, kita mesti jadikan diri kita ni sebagai manusia yang selalu beramal soleh, yang paling banyak, paling bijak sekali. Cari amalan-amalan soleh untuk kita bina dalam kehidupan kita supaya meraih title orang yang beriman dan beramal soleh. Sebab apa Ustaz cakap macam tu Ustaz? Sebab di dalam ayat-ayat Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala pernah menyatakan dalam surah Al-Mu'minun. Allah kata apa? Allah kata, Qala rabbir ji'un la'ali a'malu solihan fima taraktu kalla berkata orang-orang yang menyesal ketika mana dah dimasukkan ke alam kubur bahkan sudah dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala akan dirinya maka dia bercakap kepada Allah wahai Allah kembalikan aku ke dunia aku nak beramal soleh balik dulu waktu aku hidup di dunia aku tak beramal soleh pun sangat dia kata, aku dulu hidup di dunia, aku tak beramal soleh pun. Tetapi bila aku dah masuk ke alam kubur, aku dah nampak segala kebenaran yang engkau berikan kepada aku. Segala benda yang ada dalam kubur ni, semua aku dah nampak. Aku dah diperlihatkan oleh engkau, wahai Allah. Wahai Allah, now, dia kata. Dia cakap BI selalu. Dia kata, now, I want to come back. Dia kata, aku nak kembalikan balik ke dunia. Kembalikan aku ke dunia. Tuhan tanya dia, what reason? Tuan tanya dia sebab apa kamu nak kembalikan ke dunia? Dia kata aku nak beramal soleh balik yang dulunya aku tinggal. Nampak? Ini orang-orang yang menyesal ketika mana dibangkitkan di alam barzakh. Maka ketika itu dia menyesal tak berkesudahan. Bagi orang yang hidup di dunia tak beramal soleh dia akan menyesal di alam barzakh, dia akan menyesal ketika mana di Yaumul Mahsyar. Takut-takut dalam keadaan penyesalan dia itu Allah hinakan dia di khalayak ramai ketika mana di yaumul mahsyar wa na'udzu billahi min zalik. Sebab itu beruntung orang yang beramal soleh. Allah bagi jaminan kata kehidupannya yang baik. Okey, sebab itu kita bila beramal soleh, kita beriman kepada Allah dan masa yang sama kita beramal soleh. Allah sebut oh sebut. Oh sebut apa? Allah kata apa? Orang yang beramal soleh ni didoai oleh seluruh manusia seluruh dunia orang yang beramal soleh ingat orang yang beramal soleh orang yang berkedudukan dalam statusnya sebagai hamba Allah yang soleh dia akan didoai seluruh dunia manusia-manusia yang solat akan mendoakannya di dalam tahiyat-tahiyat awal dan tahiyat akhir yang mendoakan kepada dia. Ini keberuntungan orang menjadi orang yang beramal soleh ataupun orang yang soleh. Mana ustaz tahu? Betul lah baca lah At-Tahiyyat tu. At-Tahiyyat tu kata apa? At-Tahiyyatul Mubarakatul Salawatulillah. Yang tu salam untuk Allah. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu salam untuk para-para nabi. Assalamualaikum waala itu salam penghormatan kepada seluruh orang-orang yang beramal soleh sama ada jin ataupun manusia. Maknanya apa? Maknanya sesiapa yang beramal soleh sesiapa yang beramal soleh dia senantiasa didoai oleh orang-orang yang solat seluruh dunia. Masya-Allah. Okay? Untung kan kita jadi orang yang beramal soleh sangat-sangat beruntung. Boleh beriman dan beramal soleh. Okey. Jadi Allah SWT bagi tahu Allah kata apa? Kami akan tunjuk kepada kamu satu perniagaan, satu benda yang boleh melepaskan kamu daripada seksaan di alam kubur ni. Daripada seksaan di alam neraka. Bahkan Allah kata kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya. tu yang satu dan yang kedua. Yang ketiga, Wa نَفِي سَبِي لِلَّهِ kamu berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Berjihad ni macam mana? Iaitu berjihad dengan harta kamu. Berjihad dengan harta kita. Maksudnya apa Ustaz? Maksudnya kena rajin infak. Kena gadaikan harta kita itu ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya Allah meridai kita dan supaya Allah merahmati kita dan memberkati kehidupan kita di dunia ni sampai di akhir kelak. Jangan tanya pula ustaz nak infak ke mana? Tak payahlah tanya. Dah ada kan nombor-nombor akaun yang sedang berlalu ni, yang sedang duduk berjalan ni. Kan? Sedang duduk berjalan ni. Ambil nombor akaun ni salin snap kemudian transfer. Transfer sehari RM10. Boleh. Susah ustaz, tak mampu RM10. Oh tak mampu. Tetapi untuk astro setiap bulan 250 mampu. Yang tu mampu ustaz sebab kenikmatan dunia. Oh gitu. Kenikmatan akhirat mampu. Ha, yang tu susah sikit sebab hati kami tak sampai ke arah situ lagi. Kita banyak alasan. Bahaya, eh? bahaya orang yang sedemikian punya rupanya, keadaannya hidup di dunia yang berperasangka sedemikian. Itu bahaya kita hidup di dunia ni. Jangan kita jadikan diri kita ni sebagai manusia. Manusia yang banyak alasan kepada Allah SWT. Jangan jadi manusia yang banyak alasan. Banyak alasan. Sebab itu Allah sebut, kamu apabila menginfakkan kejalan Allah, Allah akan selamatkan kamu daripada apa? Daripada terkena bakaran api neraka Allah. Dengan syarat, infak kejalan Allah. Maka kita akan diselamatkan daripada terkena jilatan api neraka Allah kepada kita. Dengar kata orang nak renovate surau, dia bagi. Masya Allah. 3,000 dia bagi. Masya Allah. Dengar kata orang nak orang nak masuk universiti, tak ada duit nak sambung belajar, dia sponsor orang tu belajar, masya-Allah. Dengar kata orang ni yang nak buat surau, kan? Macam surau surau apa? Surau An-Nur fasa 3A Bandar Seremban Selatan ni yang sedang dok renovate ni, dia pergi tanya kat surau ni, apa lagi yang boleh saya bantu? Masya-Allah, hebat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian, kena berjihad dari sudut kewangan kena berjihad. Supaya orang lain pun memanfaatkan apa yang ada pada kita. Ha, macam tu. Takut-takut nanti di atas kekayaan kita itu, kita akan dipersoal oleh Allah SWT di hadapan khalayak ramai sampai kita tak ada jawapan. Ha, itu bahaya tu. Sebab tu ha, ayat yang kita baca ni disebut oleh Allah SWT. Ayat dia macam mana? Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin Orang tanya kita ustaz sebab apa dalam ayat ni Tuhan sebut tijaratin iaitu perniagaan Sebab apa disebut perniagaan sebab apa Tidak lain dan tidak bukan bermaksud kehidupan kita ini sebagai orang yang sedang berdagang Bermaksud kehidupan kita sekarang ini adalah seorang perjalanan yang musafir di perjalanan sekarang ni kita sedang musafir sekarang sesiapa yang beranggapan dia seorang yang musafir maka dia akan jadikan dunia ni tak seberapa mana pun bahkan dia akan mementingkan akhirat daripada dunia yang sedang dia kediami sekarang nabi suruh kita hidup dua benda nabi suruh kita hidupkan di dunia ni seperti mana seorang yang mengembara pertama nabi suruh kita hidup di dunia ni seperti mana orang yang berdagang Dua benda ni Nabi suruh kita hidup di dalam dua karakter ini di dalam kehidupan kita. Supaya kita jadi manusia yang lebih mementingkan destinasi kita yang sebenar daripada destinasi yang tak seberapa ni. Maksudnya apa? Di dunia ni, sebuah perjalanan. Dia perjalanan, dia bukan pelarian. Kita di dunia ni satu perjalanan yang akan menuju ke akhirat kelak. Sebab tu Nabi sebut, Nabi kata apa? Kalaulah kamu beranggapan sebagai seorang yang sedang bermusafir, nescaya kamu tidak akan cari banyak pun harta-harta kamu. Bahkan kamu akan mementingkan destinasi kamu nak sampai, bagaimana kamu nak boleh sampai ke sana dalam keadaan aman, dalam keadaan selamat dan keadaan bahagia. Berbeza dengan orang yang beranggapan dunia ni tempat segala-galanya bagi dia, maka dia akan menumpukan segala keduniaan untuk diri dia ni. bimbang. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang dikasih oleh sekalian. Jadi ala kuliah halnya. Yang kedua iaitu hiduplah seperti mana orang yang dalam keadaan berdagang. Ini yang maksud berdagang ni. Hal adulukum ala tijarotin. Berdagang. Maksudnya macam mana ustaz? Dia berdagang ni dia akan mencari sesuatu kebaikan. Dia mencari amalan untuk nak menyelamatkan dia di dunia ni supaya dia sampai ke destinasi membawa bekalan membawa keuntungan yang banyak apabila dia sampai di rumahnya rumahnya itu di mana yaumul akhirah yaumul barzakh itu rumah yang kekal abadi eh akhirat tu yang kekal abadi maka orang yang sedemikian dia akan mencari di dalam perjalanannya mengutip segala keperluan di dalam perjalanannya hanya semata-mata nak mencapai um, mencapai apa mencapai ke destinasinya masya-Allah jadi maknanya dagangan kita kepada Allah SWT dagangan hidup ni okey okey boleh itu yang pertama itu yang ke, yang ketiga dan yang keempat disebut oleh Allah Subhanahu wa taala wa anfusikum dan kamu berjihad dengan diri kamu sendiri maksud jihad dengan dengan diri kita ni apa Berjihad supaya kita tak nak ikut hawa nafsu kita yang melulu tu. Kita tak nak ikut. Bahkan kita ikut apa yang dikehendaki oleh Allah. Kita follow apa yang diperintahkan Allah kepada kita. Dalam masa yang sama, kita follow apa yang diperintahkan oleh Rasulullah kepada kita. Ini maksud berjihad dengan jiwa raga kita. Ini bermaksud berjihad dengan apa yang ada pada diri kita. Maksudnya, kita memanfaatkan diri kita ni dengan sebaik-baiknya untuk Allah. Sebab tu baginda Nabi SAW kata, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik di antara kamu ialah manusia yang boleh memberi manfaat kepada manusia yang lain. Ini yang paling terbaik. The best person. Masya Allah. Jadi kita kena jadi orang yang terbaik. Tuan -tuan. Maknanya kita kena buat persiapan untuk nak menjadikan diri kita ni diri yang bermanfaat kepada orang yang lain. Kalau tak ada kita ni masya Allah terasa ketiadaannya. Tetapi kalau kita ini adalah manusia yang tak ada pun kebaikan kita kepada manusia, kita selalu buat keburukan kepada orang. Orang akan kata apa? Keberadaan kita itu wujuduhu kal adam. Adanya seperti mana tidak ada. Orang akan kata apa? Tak ada lagi bagus dia ni. Ada menyusahkan orang ni. Orang akan cakap macam tu pula. Jadi maknanya kita kena hidupkan diri kita ini pelbagaikan bahkan bermanfaatkan diri kita ini untuk Allah. Manfaat betul-betul. Tanya balik, Semua balik diri kita daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Apa yang ada pada diri kita yang boleh diterjemahkan untuk dimanfaatkan oleh semua manusia yang berada di sekeliling kita. Cari ya. Maka bila kita sudah jumpa, kita akan manfaatkan sebaik-baiknya. Contohnya apa? Kita adalah seorang yang hebat dari sudut mastermind kita. Pemikiran kita hebat. Kita pergi ke Surau An-Nur, Fasa 3A, Bandar Seremban Selatan. Tapi Surau An-Nur ni, kita bagi tahu. Tahu tak macam mana nak dapat sumbangan ni? Kenapa dia buat macam ni ni? Bagus dah. Dia kata. Cuma sumbangan untuk nak dapat lebih banyak lagi, lebih bagus lagi, ada cara dia. Dia beri satu buah fikiran supaya manusia tu boleh fikir untuk memanfaatkan apa daripada buah fikirannya. Dia orang yang baik. Dia tak mai ke surau, dia tak mai ke dalam masjid, dia cekok pinggang, kemudian dia kata apa? Inilah gunanya. Lantik hampa ni inilah jadinya. Oh, jangan cakap macam tu. Dia mai masjid, dia cari pasal. Dia bukan main masjid, dia bukan main surau nak membina kebaikan pada surau tersebut. Ini bahaya. Ini yang kita tak nak, tuan-tuan. Sebab itu Allah SWT janjikan kepada kita. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Wah kata apa? Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wah kata, Demikianlah itulah yang paling terbaik sekiranya kalau kamu tahu. Maknanya apa? Beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasul itu yang terbaik. Maknanya apa lagi? Berjihad fi sabilillah dengan apa? Dengan harta kamu dan dengan jiwa raga kamu. Empat-empat item ni antara salah satu pun tak puas dah yang boleh menyelamatkan kita daripada terkena seksaan api neraka yang sangat pedih. Inilah yang dimasukkan tawaran Allah kepada orang yang beriman. Orang yang beriman je mampu buat benda ni, orang yang tak beriman dia tak akan mampu buat benda ni. Sebab tu ayat tu disebut ya ayyuhallazina amanu. Maksudnya apa? Allah panggil orang-orang yang beriman, cuba dengar apa yang Allah nak tawarkan ni. Ini yang Allah tawarkan kita, yang kita bincang ni. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, ibu-ibu ayah-ayah di kelas sekalian, kita kena merasai nikmat Islam, nikmat iman yang Allah kurniakan kepada kita ni. Rasa, rasa keberuntungan. Jangan rasa Islam ni Islam ni menyusahkan kehidupan kita. Jangan cakap macam tu. Rosak kita. Sebab tu dalam keadaan kehidupan kita ni kita kena merasai Allah SWT sudah memberikan nikmat Islam dan iman kepada kita. Hiruplah udara-udara yang hebat daripada iman dan Islam yang Allah kurniakan ini supaya mengukuhkan kekuatan kerohanian kita ini dalam kehidupan kita. Bahkan diberikan kemuliaan kepada kita supaya kita mulia di dunia dan mulia di akhirat kelak. Jangan selamat hanya di dunia. Jangan. Itu tak ke mana. Sebab itu ada seorang sahabat Nabi dia pergi tanya Rasulullah sallallahu alaihi Dia tanya, "Wahai Rasulullah, ada tak doa-doa yang bagus untuk aku nak beramal dengan doa tersebut supaya Allah menyelamatkan aku ni?" Doa apa yang paling bagus kalau nak berdoa ni wahai Rasulullah? Allah bagi Nabi bagi tahu kepada dia, "Sal rabbak." Mintalah kepada Tuhan kamu. Maksudnya apa? minta doa kepada Tuhan kamu. Sal Rabbak. Orang kata apa? Sal Rabbak. Orang pakai, pakai songkok terbalik pula. Okey. Okay. Jadi maknanya apa? Allah suruh, Nabi suruh kepada sahabat Nabi ni minta kepada Allah. Minta apa? Sal Rabbak al-afwa wal-afiyah fi dunia wal-akhirah. Dua benda ni yang disuruh oleh Rasulullah minta kepada Allah. Dia kerana sahabat Nabi pitanya Nabi SAW, Nabi bagi tahu, Nabi kata apa? Mintaklah kepada Tuhan kamu. Minta apa? Minta minta apa? Minta selamat di dunia dan minta selamat di akhirat kelak. Bahkan minta minta keampunan Allah dan minta keselamatan. Keampunan dan keselamatan itu sangat penting kepada kita. Asal kalau tak minta tak apa kot no. Ustaz Kalau kita tak minta, kita akan mati, kita akan bawa segala dosa untuk bertemu dengan Allah. Tapi kalau minta, kita minta ke Allah SWT, minta supaya Allah selamatkan kita di dunia dan di akhir kelak, bahkan diberikan keampunan, minta ampun. Maka ketika itu kita akan jadi manusia yang hebat, kita pulang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala kita membawa segala kebaikan kita membawa segala doa segala pahala kebaikan dan segala dosa-dosa kita yang lalu sudah diampunkan Allah Subhanahu wa taala dosa diampun Tu hebatnya Allah Subhanahu wa taala dosa kita diampun oleh Allah Jangan kita memikirkan dosa-dosa kita itu nak dibawa bertemu dengan Allah. Nisaya kita akan rugi apabila di hadapan Allah Subhanahu SWT. Biarlah dosa-dosa kita itu selesai diampunkan oleh Allah SWT ketika mana di saat kita berada di dunia ni. Itu yang paling mustahak. Okay? Itu yang paling terbaik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin dan muslimat yang dikasih Allah sekalian. Jom kita beramal soleh sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di saat PKP dah pun sampai ke fasa tiga, ada yang fasa kedua. Jadi masjid-masjid surau-surau dah buka untuk kita beramal ibadah di sana. Pergilah ke masjid, pergilah majlis ilmu, duduklah dalam majlis ilmu. Dalam keadaan apa sekalipun, pergilah duduk dalam majlis ilmu. Supaya kita nak mendapat keampunan Allah, supaya kita nak mendapat kemuliaan Allah. Supaya kita nak mendapat kasih sayang Allah. Supaya kita nak dapat keredaan Allah. Dulu masjid tutup marah Allah tak boleh. -hab. Macam-macam dia marah. Dia marah kat AJK Surau. Dia marah kat AJK Masjid. Semua dia marah. Dia kata apa? Semua ni tak guna ni. Ikut mazhab lain ni. Tak betul ni semua ni. Allahu Akbar. Penat lah. Penat. Kalau jumpa orang macam ni penat lah kita bukan penat apa penat nak layan dia disebabkan dengan ketidakfahaman dia ha oh, tu bahasa tu ketidakfahamnya dia di atas punca-punca hukum punca-punca daripada Allah SWT ni yang Allah turunkan kepada kita ni Jadi eh, tuan-tuan dan perempuan yang dikasih sekalian jangan lupa beramal soleh. Orang tanya ustaz, apa amalan yang boleh buat ustaz? Jom kita kongsi amalan. Jom. Amalan yang paling premier sekali. Jangan ditinggalkan baca Quran. Jangan tinggal. Kalau tak boleh baca Quran, belajar Al-Quran dan mengajar Al-Quran. Okay. Biar kita berada dalam dua kelompok ni. Sama ada belajar ataupun mengajar. Biar kita ada di antara dua kelompok ni. Sama ada belajar ataupun mengajar. Kerana Allah SWT melalui lisan Nabi SAW menyebut khairukum man ta'allamahu al-Quran wa 'allamahu an-nas. Sebaik-baik di kalangan kamu ialah manusia yang mengajarkan al-Quran, eh, manusia yang belajar al-Quran dan mengajarkan al-Quran itu kepada manusia. Dua ni dua yang terbaik. Boleh, jadi tak? Ustaz kami ni ustaz teruk ustaz macam mana lah nak belajar ustaz umur dah lanjut ni ustaz umur lanjut pun tak apa makcik umur lanjut pun tak apa Cik tetapi amalan kita untuk mempelajari Al-Quran itu ada dalam kehidupan kita supaya ianya menjadi asbab kita bahagia di alam barzah. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, jangan ditinggalkan bersedekah. Jangan tinggal sedekah. Sedekah setiap hari. Jangan seminggu sekali hari Jumaat. Sedekah setiap hari. Boleh? Ha. Terima kasih Ani Faiz. Tulis. Ha, ni Faiz, terima kasih ya. Ha, dia tulis kat sini, Masya Allah. Dia kongsi kepada orang ramai. Supaya orang ramai membaca tulisannya dan ingat. Jadi saya pun share lah dekat, dekat paparan skrin tersebut. Okey. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang dikasih-kasih. Yang kedua, jangan ditinggalkan sedekah. Jangan tinggal. Jangan tinggal sedekah. Haa. Sedekah setiap hari. Betul. Sedekah mesti setiap hari. Sedekah waktu bila Ustaz? Waktu pagi. Selepas subuh tu, cari akaun masjid. Cari nombor akaun surau An-Nur. Cari nombor akaun uh, cari nombor akaun yang boleh kita infak melalui transfer tersebut. Ha, sedekah lah. Sebab apa Ustaz suruh sedekah Ustaz? Sebab sedekah ni yang disebut tadi dalam ayat Al-Quran yang kita bacakan tadi merupakan tawaran Allah untuk nak membebaskan kita daripada, ter, daripada terkena neraka Allah. Sebab itu bagi Nabi SAW sebut, Itaqun nar walau bisyikit tamrah takutlah kamu dengan neraka Allah walaupun dengan sepotong buah tamar tersebut yang kamu berikan kepada orang maka dia hanya akan menyelamatkan kamu daripada terkena api neraka Allah. Tak lagi ke? Sedekah hari-hari. Malaikat apabila di waktu subuh Malaikat pagi ni dia akan berdoa Dia kata apa? Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Wahai Allah kau gantikan harta manusia yang rajin infak pada pagi ni Okay Yang kedua Malaikat yang mencari orang yang bakhil Lalu apabila dia turun dia, tari, dia cari, dia cari, dia cari, dia cari Dia punya cari, dia punya cari, dia punya cari Jumpalah orang bakhil Lalu malaikat ni berdoa kepada Allah Allahumma ati mumsikan talafah Wahai Allah kau jahanamkan harta manusia Yang kikir, yang bakhil pada hari ni Habis kena habis Siapa tak infak awal pagi Dia kena doa ni ha, Bahaya tu Sebab tu kita jangan Berani sangat di dunia ni Sebab dunia ni milik Allah Dan kita pemilik Allah Tu, kan. Ha, sebab tu kena jaga elok <coughs> Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi oleh sekalian. Okey. Ala kulli Itu apa amalan yang ketiga dan amalan yang keempat jangan ditinggalkan selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan tinggal. Paling-paling malas bagi yang menggunakan mazhab malasi ni. Ada eh? mazhab malasi. Mazhab pemalas. Paling-paling malas selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Doa macam tu tak apa. Selawat. Ataupun nak nak canggih lagi selawat. Selawat An-Nur. Allahumma salli wa Salli ala nuril anwar wa الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار Wa ashabil akhiyar Adadani amillah Wa ifbolli Allahu Akbar Okay Saya rasa itu saja amalan yang saya kongsikan kepada tuan-tuan Ini amalan-amalan premier Yang boleh membahagiakan hati kita Okay Jadi kita sebut apa tadi? Ingat tak? Yang pertama kita sebut tadi Yang pertama jangan tinggal sedekah yang kedua kita sebut tadi apa? Yang kedua jangan ditinggalkan Al-Quran untuk dibacakan. Yang ketiga jangan ditinggal selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keempat jangan ditinggalkan apa? Apa dah ni? Sedekah baca Quran, majlis ilmu yang seterusnya majlis ilmu jangan ditinggalkan. Ha, majlis ilmu jangan tinggal. Jangan tinggal. Dengar kata surah An-Nur fasa 3 menganjurkan majlis ilmu biarlah kita ada di dalam majlis tersebut. Sebab selagi mana kita duduk, -duduk dalam majlis ilmu kita akan mendengar kalimah-kalimah selawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dan kita sendiri menjawabnya. Kita jawab apa? Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tak duduk dalam majlis ilmu, mustahil kita nak sebut saja-saja. Saja. Itu kepentingan dan hikmah majlis ilmu tersebut. Ha. Masya-Allah. Okey. Jadi maksudnya perbanyakkan selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan, -tuan ibu-ibu ayah-ayah, kakak-kakak ini kesemua sekalian, sedar ataupun kita tidak sedar, Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu banyak berkorban untuk kita. Pernah dengar tak Nabi senantiasa beristighfar kepada Allah sehari sampai seratus kali sehingga taubatnya sampai seratus kali Nabi SAW. Kita pernah dengar tak kalimah tu? Pernah dengar Ustaz? Lepas tu apa tindakan kita? Bila sahabat Nabi bertanya kepada Rasulullah sebab apa engkau ni Rasulullah selalu melazimi selawat kepada kau kau sendiri melazimi istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala Lalu Nabi kata apa? Sangat mengasyikkan diri aku untuk beristighfar kepada Allah. Nabi suka istighfar. Ada sahabat Nabi pergi tanya Nabi SAW. Wahai well, Rasulullah, kenapa kau ni rajin sangat bertaubat, rajin sangat beristighfar untuk untuk apa ni? Selang, banyak sangat istighfar ni. Nabi kata apa? Aku beristighfar untuk umat aku supaya mereka ini senantiasa di dalam keampunan Allah Subhanahu SWT. Masya Allah. Tu tak boleh terima saya tu. Sebab Nabi terlalu banyak berkorban untuk kita. Nabi terlalu banyak korban untuk kita sedangkan kita nak berkorban sedikit masa kita untuk spend masa sungguh-sungguh. Selawat kepada siapa? Selawat kepada orang insan ataupun makhluk Allah yang mulia yang banyak berkorban untuk kita. Yang Islam yang kita anuti sekarang ni termasuk iman, termasuk Islam. Termasuk amalan-amalan sunnah yang ditinggalkan oleh Nabi SAW kepada kita ni. Kesan daripada Nabi SAW yang banyak berkorban untuk kita. Tiba-tiba bila kita suruh sahabat-sahabat kita selawat pada Rasulullah. Dia tak suka. Wah, wah. Jangan macam tu ya. Jadi maknanya berselawatlah kepada baginda Nabi SAW. Siang saya rasa itu saja pada malam ni yang boleh kita kongsikan. -kongsikan. Okay. Mudah-mudahan ada kebaikan dan mudah-mudahan ada kemuliaan daripada apa yang kita kongsikan pada malam ni. Mudah-mudahan saya doakan supaya kakak-kakak, abang-abang semua adalah manusia, insan yang cemerlang di dalam beribadah kepada Allah. Insan yang menempah, sudah menempah nama di sisi Allah supaya mendapat doanya dan mendapat syurga yang kekal abadi di sana. Okay? Saya mendoakan. Jadi ala kuliahannya, jom kita baca doa. Kemudian kita tutup majlis kita dengan tasbih kifarah dan suratul as. Okey jom kita baca doa. Auzubillahi samiil alim minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya awalal awalin wa ya akhiral akhirin wa ya zal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami kepadamu kami mengabdikan diri kami sebagai hamba kepadamu wahai Allah dan kepadamu kami memohon pertolongan dan bantuan daripadamu ya Rahman. Ya Allah ya Tuhan kami di malam yang penuh keberkatan ini dalam kuliah maghrib secara online yang dianjurkan oleh Surah An-Nur Pasal 3 Bandar Seremban Selatan ini wahai Allah. Hendaknya kau jadikan pertemuan kami di saat ini pertemuan yang mendatangkan rahmat dan kasih sayangmu. Dan bersurainya kami selepas ini bersurainya yang mendatangkan keampunan daripada mu wahai Allah. Ya Allah ya Tuhan kami selamatkan kami dan bebaskan kami daripada terkena wabak COVID-19 yang sedang menular ini wahai Allah. Bahkan kau sembuhkan seluruh rakyat Malaysia daripada terkena wabak COVID-19 ini wahai Allah. Mudah-mudahan mereka kembali sihat seperti sediakala Wahai Allah, ya Tuhan kami jadikanlah asbab majlis ilmu ini. Diberikan kemuliaan, diberikan kasih sayangmu, diberikan keampunanmu. Khusus kepada ibu dan ayah kami yang telah meninggal dunia. Dijadikan kubur ibu dan ayah kami satu taman daripada taman-taman mu wahai Allah. Jangan sekali kau jadikan kubur ibu dan ayah kami satu lubang daripada dua lubang api neraka-Mu ya Rahman. Allahumma rabbana alaikatawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masiir. Ya Allah ya Tuhan kami rezekikan kami untuk bertaubat sebelum tibanya ajal kepada kami. Rezekikan kami untuk mendapat husnul khatimah di akhir hayat kami nanti. Rezekikan kami untuk mendapat kemuliaan-Mu di akhir hayat kami nanti. Bahkan dijadikan kubur kami nanti satu taman daripada taman-taman syurga-Mu ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah fi akhirati hasanah wa qina adzabannar. alaihi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasalam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. نتطور مجلسنا مع تسبح الكفارة والسرعة العصر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك واتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين أمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر Dan saya itu saja pada malam ni. Terima kasih semua. Terima kasih surah An-Nur fasa 3 Bandar Seremban Selatan. Mudah-mudahan sesuatu kepimpinan dan pentadbiran surah ini di dalam jagaan Allah dan di dalam pemeliharaannya. Dan saya doakan juga kepada seluruh jemaah yang sedang menonton ni ataupun yang baru baru saja menonton video ini, saya mendoakan kepada sesiapa yang menginfakkan kepada tabung surah ini, mudah-mudahan kehidupannya bertambah cemerlang di dunia dan kecemerlangan di akhirat kelak dan meraih keampunan Allah sentiasa. Mudah-mudahan dia masuk ke dalam syurga mu, wahai Allah dalam keadaan tanpa dihisap segala amalannya wahai Allah Allahumma sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa walhamdulillah rabbil alamin saya selesai itu sahaja. terima kasih semua wa hadza wa taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih juga kepada tuan penjemput kita iaitu saudara Zulkifli yang menjemput saya terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih